آه يا جمل يا جمل، آه يا جمل يا جمال، آه يا جمل يا جمال، سيدنا النبي يا جمال. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا قولنا. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وحققنا بالتقوى والاستقامة. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan sambung daripada kitab kita ni Wasailul Wusul ila Syama'ir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daripada kitab kita ini, kitab Syama'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga insya-Allah kita akan dapat manfaat daripada pengajian kita ini, daripada bacaan kitab kita ini. Biznillah ta'ala. Kita sambung pada bab amanah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wabisanil muttasil ila imamina al-musannifi al-shaykh Yusuf bin Ismail al-Nabani rahimahullahu ta'ala qala. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumi mashayikhina fid darain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullah ta'ala, al-faslu thalithu fi sifat amanatihi sallallahu alaihi wa sallam wa sidiq. Pasal yang ketiga, pada sifat amanah Nabi sallallahu alaihi wa sallam dan benarnya Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Amanah Nabi sallallahu alaihi wa sallam pada setiap sesuatu yang dijaga oleh Nabi dan dipercayai oleh orang sekeliling dalam bab nak jaga harta. Orang dulu bila dia nak pergi musafir, dia akan simpan barang. Maka biasanya dia akan simpan kepada orang yang dipercayai. Dan biasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam lah orang yang dipercayai untuk menyimpan harta-harta di rumah ketika mana zaman musafir. Qalah kana wasilqihi, dan benarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pada percakapan, pada perbuatan dan pada niat. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amanan nas. Ada Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling amanah. Wa asdaqahum lahjatan mundu kana. Dan orang yang paling benar pada percakapan mundu kana, semenjak daripada Nabi dilahirkan. Bahkan semenjak daripada Adam alam ini. Start daripada zaman Nabi Adam sampai kepada zaman kita sekarang, orang yang paling cakap benar Nabi Muhammad.
Qala ta'ala, firman Allah Ta'ala, muta'in summa amin. Muta' yang dimuliakan. Sama di sana. Lalu summa kemudian. Sama di sana. Mana di sana tu? Yakni di kedudukan yang tertinggi di sisi Allah Ta'ala. Dimuliakan pada kedudukan yang tertinggi di sisi Allah Ta'ala. Amin. Lagi pula dipercayai. Aktsarul mufassirin ala annahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sebahagian besar daripada mufassir berpendapat bahawasanya muta'in sama amin ini adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebahagian daripadanya yang lain pula mengatakan Jibril. Wa kana tusammihi Quraisyun qabla nubuwwatihi. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi dan adalah Quraisy memberi nama amin itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum daripada Nabi jadi Nabi lagi, sebelum kenabian lagi. Al-Amina, diberi nama Al-Amin. Walamma ikhtalafu 'inda bina'il Ka'bati fi man yada'ul hajara hakamu awwala dakhilin 'alaihim. Dan tak kala tak kala bertelaga orang-orang Quraisy ketika mana nak beri nak bina Kaabah, fi man yada'ul hajar, dia bertelaga pada siapa yang nak letak Hajarul Aswad. Kerana Hajarul Aswad adalah komponen yang paling penting sekali ya dalam Kaabah, komponen yang paling mulia sekali. Jadi hakamu awwala dakhilin alaihim, mereka memberi hukum siapa hak patut letak tu ialah orang yang paling awal sekali masuk ke Masjidil Haram. Jadi ni ketika mana ada dua pendapat lah, setakat saya baca, setakat saya faham. Kalau saya salah faham boleh boleh tegur. Di dalam surah Al-Halabi ada sebut bahawasanya dua sebab diletakkan balik Hajar Aswad ni. Yang pertamanya kerana banjir besar. Bila banjir besar, maka Kaabah pun tergelang. Lalu mereka nak mengeringkan balik dinding Kaabah, mereka bakar api. Terbang butir-butir api tu, abuk-abuk api tu kena pada kelambu Kaabah, habis bakar Kaabah. Lalu mereka nak bina balik. Yang kedua pula, pendapat yang kedua pula kata, sejak daripada zaman Nabi Ibrahim, Kaabah ni tak ada atap. Kaabah tak ada atap. Lalu mereka pun bermesyuarat untuk bina atap. Bila nak bina atap, maka kena bina daripada bawah. Kena rombok balik. Kena robohkan balik. Maka semua itu perlu kepada duit. Lalu mereka robohkan balik. Mereka mengumpulkan duit-duit yang suci saja. Duit daripada pelacuran tak boleh. Duit daripada harta orang pakar tak boleh. Sehingga siap. Ini antara sebab kenapa Haji Ismail tinggal. Kerana mereka tak cukup duit. Mereka bina separuh saja. Dan kekallah binaan itu sampai ke zaman sekarang. Jadi boleh buat binaan kotak tu je. Asalnya sampai ke Haji Ismail tu, Allahumma salli ala Muhammad Kaabah. Gitu. Sejarah. Qala. Jadi mereka pun nak letak Hajar Aswad, pakat duduk balok. Siapa yang patut letak ni? Fa'idha bin Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhilun. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang pertama yang masuk. Tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam itu masuk kepada Masjidil Haram pagi esokan. Lalu pintu Bani Saibah.
Wadzalika qabla nubuwwatih. Dan ini semua ni sebelum daripada kenabian Nabi. Faqalu, lalu mereka berkata, mereka kata kepada Nabi, hadza Muhammadunil Amin. Ini Muhammad yang dipercayai. Qad radina bih, kami meredai, kami meredai padanya, pada Nabi Muhammad SAW untuk menjadi hakim, untuk menjadi penentu kepada siapa kau yang akan meletakkan Hajarul Aswad pada penjuru sekarang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi inni la aminun fis sama, sesungguhnya aku ini orang yang dipercayai di langit, yakni di sisi malaikat, di sisi muqarrabin, bukan bermaksud Allah Taala duduk di langit. Aminun fil ardi, dipercayai juga di bumi. Wa warada anna Aba Jahlin qala lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan warid bahawasanya Abu Jahal berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna la nukadzibuk, sesungguhnya kami tidak mendustakan kamu. Nah, ini Abu Jahal sebut. Wa ma anta fi nabi mukadzab, dan engkau pun di kalangan kami bukanlah dikira sebagai penipu. Kerana memang kami mensabitkan benar kamu. Walakin nukadzibu bima ji'ta bih, tetapi kami mendustakan apa yang kamu datangkan dengannya. Daripada Quran, iman, tauhid. Itu saja kami tak setuju. Itu saja kami kata tipu. Mu sendiri itu memang cakap benar. Tapi apa yang kamu bawa itulah yang tipu. Fa anzalallahu, lalu Allah Taala menurunkan ayat, fa innahum la yukadzibunaka walakinadh-dhalimina biayatillahi yajhadun. Allah Taala turunkan ayat. Sungguhnya fa innahum, sesungguhnya mereka, la yukadzibunaka, tidak mendustai kamu. Walakinadh-dhalimin, tetapi orang yang zalim. Tetapi mereka adalah orang yang zalim. Bi ayatillahi yajhadun. Tetapi mereka adalah orang yang zalim. Dan juga kufur, mengingkari pada ayat-ayat Allah Ta'ala. Jadi pada hakikatnya, pendustaan orang-orang kafir ini kembali kepada Tuhan juga. Kembali kepada Tuhan sebab Tuhan yang mengutuskan apa yang Nabi SAW sampai itu. Nah, gitu. Wa qila, dan kata qil. Dan satu riwayat, qil biasanya litadhif. Qil biasanya litadhif. Bagi riwayat yang dhaif. Innal Akhnasa ibn Syariq, sesungguhnya Al Akhnas ibn Syariq. Ini ketika mana Al Akhnas bunuh Islam lagi. Dia orang sahabat, dia seorang sahabat. Laqiya Aba Jahlin yauma Badrin, dia bertemu dengan Abu Jahal pada perang Badar. Faqala lahu, lalu dia berkata kepada Abu Jahal, ya Abul Hakam, wahai Abul Hakam. Abul Hakam ini gelaran kepada Abu Jahal. Abul Hakam maksudnya orang cerdik, orang yang bijak. Kemudian Nabi SAW menukarkan kunyahnya kepada Abu Jahal. Laisa huna ghairi, tidaklah di sini ada orang selain daripada aku. Wa ghairuka, selain daripada kamu. Yasma'u kalam, mana yang mendengar kalam, yang mendengar percakapan kita. Tukhbiruni an Muhammad, engkau khabarkan, cakap bawa kepada aku tentang Muhammad. Sadiqun am kadhib, dia cakap benar ke dia cakap menipu. Qala Abu Jahlin, berkata Abu Jahal, wallahi inna Muhammadan la sadiq, demi Allah, Muhammad itu orang yang benar cakap ni, orang yang memang kenal dia cakap tu. Wa ma kadzaba Muhammadun qattu, dan tidak adalah Nabi Muhammad menipu walaupun sekali. Wa sa'ala Hiraqlu anhu sallallahu alaihi wasallam Aba Sufyan, dan bertanyalah Hiraqlu tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Abu Sufyan. Hercules bertanya kepada Abu Sufyan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Hercules ini adalah raja kepada Parsi. Adapun Kaisar diraja kepada Rom. Tetapi ada kajian ulama menyebut bahawasanya Kaisar dengan Hercules ni
kedua-duanya adalah gelaran kepada Raja Rom. Tetapi Hercules, Herakla ni adalah khas untuk Raja Syam. Untuk Raja Syam. Maknanya di bahagian Syam tu, orang yang mana menjadi Raja Rom daripada Syam, menjadi yang menjaga Rom, menjaga Syam daripada Maharaja Rom, diberi nama Hercules. Ada pun yang selebihnya. Faisal. Ditanya apa Abu Sufyan? Ditanya, hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qal. Adakah kamu menuduh Nabi SAW itu dengan penipuan sebelum daripada dia bercakap benda apa dia bercakap? Sebelum dia bawa Islam, menuduh dia menipu tak? Qalala. Kata Abu Sufyan, tidak. Wa qala an-Nadr ibn al-Harith, kata Nadr ibn al-Harith li Quraisy, kepada Quraisy. Nadr ibn al-Harith, dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang kafir dibunuh selepas daripada perang Badar. Dibunuh, ditangkap sebagai tawanan tetapi dibunuh selepas daripada perang. Adapun Nudair yang menjadi abangnya, adiknya, Nudair bin Harith, dia masuk Islam tempat dengan perang Hunain. Qad kana Muhammadun fikum ghulaman hadatha. Disebut pada Quraisy, Nadar bin Harith sebut Muhammad ini seorang budak, seorang pemuda yang baru, yang maknanya umurnya muda. Ardhakum fikum, dia orang yang paling diredai pada perbuatannya, pada percakapannya di sisi kamu. Wa asdaqakum haditha, ada orang yang paling benar pada perjanjian, pada percakapan. Wa a'zamakum amanah, orang yang paling Allahumma salli ala sayyidina Muhammad beramanah, paling menjaga amanah. Ini penyaksian, pengakuan daripada si musuh, orang musuh mengaku gini. Kalau orang yang kenal Nabi dengan iman, wallahu a'lam lah. Hatta idza ra'aytum fi sudghaihi shaybah, sehingga sekiranya kamu melihat pada sudur di antara ni, di dahi ni, bukan sudur ni, ni jabah, ni di antara mata dan juga telinga ni, ni sudur, kawasan sudur, nampak asyaibah, nampak uban. Waja'akum bima ja'akum bihi qultum sahir, dan apabila tumbuh uban pada sudur ni, nak sebut ni maksudnya, biasanya umur 40 naik uban, maknanya matang dah akal, maka tak akan, kalau ketika mana dia berubang, ketika mana dia sudah matang, dia sudah tak muda lagi. Wajah akum bima wajah akum bi qultum sahir, didatangkan apa yang telah didatang kepada kamu, adakah kamu akan sebut dia ni seorang yang penyihir, orang yang mensihir? Adakah kamu akan tuduh dia tukang sihir juga dalam keadaan dia ni telah matang otaknya? Dulu mu kata dia budak-budak. Dulu mu kata dia budak-budak. Sekarang ni umur dia besar dah, umur dia tua. Maka adakah kalau dibawa benda hak, dibawa hari ni, dibawa Islam tu, mu percaya atau mu kata dia tukang sihir lagi? La wallahi ma huwa bisahir. Tidak. Demi Allah, dia bukanlah ahli sihir. Sebab apa panggil ahli sihir ni? Kerana Nabi mampu mempengaruhi hati. Ni bisa ni. Mampu mempengaruhi hati. Wa fi hadis Ali radhiyallahu taala anhu, dan pada hadis Ali radhiyallahu taala anhu, pada sifatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam asdaqun nas lahjatan. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu alaihi salam sebut Nabi ini asdaqun nas lahjatan, orang yang paling benar, paling jelas pada percakapan. Al-fasl rabi'u fi sifat hayaihi sallallahu alaihi wasallam wa mizah. Fasal yang keempat, pada sifatnya malu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang ini kita masih pada sifat yang kelima, sifat akhlak Nabi. Ini pada sifat malu pula. Malu. Jadi malu ni ada beberapa jenis. Ada 8 jenis. Yang pertamanya malu kerana kemurahan hati. Macam mana Nabi SAW suatu ketika, Nabi jemput orang mari ke walimah Sayyidatina Zainab, anak Nabi.
Lepas tu, puak-puak orang mari jemputan Nabi ni duduk lama rumah Nabi. Dan Nabi malu untuk sebut, baliklah, baliklah. Ha, jadi Nabi ni karam. Malu kerana karam, murah hati. Dan ada malu seorang yang mengasihi terhadap kekasihnya. Sehingga kadang-kadang terbayang di hatinya ketika mana ketiadaan kekasihnya, rasa malu. Terbayang muka dia depan kita, rasa malu kita ni. Tak tahu sebab apa-apa. Itu kerana berkasih, kerana bercinta. Ada antaranya lagi pula, malu ubudiyah. Malu perhambaan. Yang ni malu yang lahir daripadanya cinta kepada Allah Ta'ala dan takut kepada Allah Ta'ala. Serta juga musyahadah. Nampak setiap sesuatu ini Allah Ta'ala buat. Dan nampak juga bahawasanya sesuatu itu tidak ada guna jika sekiranya tidak kenal dirinya hamba kepada Allah Ta'ala. Dan ini ayat inilah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malu ini malu yang paling tinggi. Dah ada malu seseorang terhadap dirinya. Malu bahawasanya terhadap dirinya ada kekurangan dan dia rasa cukup dengan dirinya saja. Dia malu nak. Ini malu yang digalakkan oleh syarak juga. Apabila dia malu dengan dirinya sendiri, maka malu terhadap orang lain lebih lagi lah. Baik. Boleh tengok panjang dalam Mawahib ala dunia. Karangan Imam Al-Qustulani. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala. Daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu katanya. Alhamdulillah. Ada Nabi sallallahu alaihi wasallam asyadda haya'an min al-azra'i fi khidriha. Ada Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih malu daripada anak dara, azra, anak dara fi khidriha dalam kelambunya. Apa beza azra dengan bikr? Bikr juga anak dara. Diisi luar sama. Tetapi diisi syarak, diisi pekoh ada perbezaan. Perbezaannya macam mana? Perbezaannya bikir ini, adrok ini lebih khusus daripada bikir. Adrok ini ialah perempuan yang tidak terkoyak selaput darahnya. Adapun bikir, dia tidak terkoyak dengan sebab jimak. Mungkin dia terkoyak dengan sebab lain. Dengan sebab tajamnya hid dia panah. Siapa pecah dara tu, ada juga berlaku. Ataupun dengan sebab-sebab lain, bukan dengan sebab jimak. Maka dia nama bikir lagi. Tapi azrak, memang betul-betul ada selaput dara. Jadi Nabi SAW lebih malu daripada seorang anak dara di dalam ialah kelambu. Sebab apa dia sebut kelambu? Kerana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Anak dara yang dididik duduk di dalam kelambu, maknanya duduk dalam rumah. Tidak dia ajar keluar rumah banyak. Maka dia lebih malu daripada orang yang banyak keluar daripada rumah. Lagi pula kalaulah jenis perempuan begini, sama perempuan pun dia malu dah. Apalagi dengan lelaki lain. Tetapi Nabi SAW lebih malu daripada itu. Wakana idza kariha syai'an, dan apabila Nabi SAW membenci sesuatu, urifa fi wajhi, nampak pada mukanya dia tak suka apa. Yang Nabi malu untuk khabar saya tak suka benda tu. Wakana SAW asyaddan nasi haya'an, adalah Nabi SAW adalah manusia yang paling malu. La yusabbitu basarahu fi wajhihi fi wajhi ahadin. Tidak pernah Nabi memandang terus kepada muka seseorang. Maksudnya Nabi tak tenung tak. Kerana malu.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam yukanni amma tarahul kalamu ilaihi mimma yukrah. Ada Nabi sallallahu alaihi wasallam yukanni berkinayah amma tarahul kalam, tentang apa yang susah Nabi bercakap. Maksudnya benda tu benda yang Nabi tersapa hati nak bercakap, Nabi akan kinayah kan. Nabi akan bercakap secara berkias, secara berlapik. Mimma yukrahu, tentang perkara yang tidak baik untuk disorehkan. Perkara, bukan itarah kalam, saya silap. Sebut balik. Yukan ni berkinayah, cakap berlapik. Amma tarul kalamu ilai, perkara, tentang perkara yang perlu bercakap pada ni. Ilaihi mimma yukrah. Perkara yang tidak baik untuk disorehkan, tapi perlu. Seperti mana Nabi SAW cerita pasal perempuan yang mana tanya Nabi SAW. Seperti Nabi sebut, hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki. Sehinggalah tazuqi usailataki usailatahu, sehinggalah kamu merasa manis madunya dan dia merasa manis madu kamu. Yang ini merasa kemanisan jima. Jadi Nabi SAW tak sebut direct, kerana jima itu dan juga menyebutkannya di hadapan perempuan jadi malu. Kau rapang yang mari tanya, Nabi berlapik. Begitu juga pada hadis, fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Langsung Nabi Daud. Sesungguhnya dia tidak tahu di mana tidur tangannya. Boleh je Nabi sebut, kemungkinan tangan itu letak pada zakar, kemungkinan tangan itu letak pada dubur. Tapi Nabi berlapik. Tapi perlu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza arada al-hajata ab'ada. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam nak buang hajat, nak buang air, Nabi akan pergi jauh. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza arada al-hajata lam yarfa' thawbahu hatta yadnu min al-ardh. Ada Nabi sallallahu alaihi wasallam idza arada al-hajah, apabila nak buang air, lam yarfa' thawbahu hatta yadnu min al-ardh. Tidak mengangkat bajunya, tidak menyelok pakaiannya, sehinggalah Nabi sapa kepada tempat lapang, tempat yang boleh Nabi buang air tu. Bukan macam perangai-perangai setengah daripada kita lah. Tak masuk tandas lagi, nampak dah batu tu. Nampak dah telur dia. Jadi perkara ni ada. Perkara yang mustahak. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-mirfaqa. Dan ada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila masuk tandas, mirfaq tandas, labisa hidaah, Nabi akan memakai kasut. Jadi Nabi pergi jauh daripada orang ni, buang air ketika mana awal-awal sampai ke Madinah. Tidak ada tanda. Yang ada tanda, Nabi pakai kasut supaya tidak mengecik. Tidak kena najis perkara-perkara yang dikeluar daripada kemaluan Nabi. Terkena pada kaki. Wa ghatta ra'sah, dan Nabi menutup kepalanya Nabi SAW kerana malu kepada Tuhan, kepada Allah Ta'ala. Kerana tempat itu, yakni tandas itu adalah tempat yang tersedia untuk buka aurat. Wa an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha qalat, dan daripada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha katanya, ma ra'aitu farja Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qattu. Daripada Aisyah radhiyallahu ta'ala anhu katanya, tidaklah aku melihat kemaluan Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun sekali. Walaupun sekali. Sedangkan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha adalah orang yang paling dekat dengan Nabi, orang yang paling disayangi oleh Nabi. Orang yang mana isteri Nabi, tidur bersama dengan Nabi. Tapi tak pernah tengok pun kepada kemaluan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana kemalunya Nabi, Nabi tutup juga. Wa amma mizahu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, adapun gurauan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad kana sallallahu alaihi wasallam yamzahu ma'an nisa'i was-subyani wa ghairihim. Dan ada Nabi sallallahu alaihi wasallam bergurau dengan isteri-isteri Nabi dan juga budak-budak. Waghairihim, dan selain daripadanya, yakni sahabat-sahabat Nabi. Sama ada dengan percakapan ataupun dengan perbuatan. Untuk rasa dekat Nabi dengan sahabat, untuk rasa dekat Nabi dengan budak-budak.
supaya tidak ada gap lah. Wala yaqulu illa haqqa, dan Nabi tidak bercakap kecuali perkara itu perkara yang betul walaupun dalam keadaan Nabi bergurau. Wa kana sallallahu alaihi wasallam min afkahin nasi ma'asabiyin. Ada Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling suka bergurau bersama dengan budak-budak. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza mazaha ghadda basara. Ada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila bergurau Nabi akan tunduk pandangannya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam fihi du'abatun qalilah. Ala Nabi sallallahu alaihi wasallam fihi du'abah qalilah. Nabi ada gurauan yang sedikit, yang mana yang melembutkan hati, yang nak tunjuk kepada syariat sesuatu perkara. Wa an Anas radhiyallahu taala anhu, daripada Anas radhiyallahu taala anhu katanya anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, kata kepadanya, ya zal udhunain, wahai yang mempunyai dua telinga. Sebab apa? Sebabnya Sayyidina Anas ini dia mendengar dan dia dobik. Dia ingat benda yang dia dengar. Jadi maknanya orang yang ada telinga ni, telinga dia ni dengar tu macam akan. Ingat tu. Maka Nabi SAW panggil Anas begitu. Yang ni yumazihuhu. Yang ni Nabi bergurau. Tetapi dalam gurau itu ada pujian. Wa an Anasin aydan qala, daripada Anas radhiyallahu ta'ala anhu katanya, in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yukhalituna hatta yaqula li akhin li. Daripada Anas radhiyallahu ta'ala anhu katanya, jika sikit adalah jika sekiranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yukhalituna, dia bergaul dengan kami dengan lemah lembut, hatta yaqula li akhin li, sehinggalah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini berkata kepada seseorang, seorang saudara daripadaku, yang ni budak-budak juga. Yang Anas ni budak-budak. Ya Aba Umair, ma fa'ala an-Nughair? Dia berkata kepada ya Aba Umair, ma fa'ala an-Nughair? Jadi kita cerita lah itu. Aba Umair ni mati. Burungnya mampu. Maka Nabi nak pujuk hati dia, ya Aba Umair, ma fa'ala an-Nughair? Wala Abu Isa At-Tirmizi, kata Abu Isa At-Tirmizi, pengarang Syama'il, wa fiqhu hadzal hadis, dan pemahaman daripada hadis ini, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yumazih, bahawasanya Nabi ni nak bergurau, nak biar lembut hati. Wa fihi, dan juga dalam juga, yakni pemahaman daripada hadis ini juga, annahu kanna ghulaman saghiran faqala lahu ya Aba Umair, Nabi beri kunyah kepada budak kecil. Lalu Nabi sebut ya Aba Umair, wahai bapa Umair. Dan budak ini memanglah bila sebut Umair, tasghir kepada Umar. Budak ini tak umurnya tak panjang. Wa fihi annahu la ba'sa an yu'tasabiyyu at-tayra liyal'aba bih, ay la'iban la 'adaba fihi wa illa harmatan kinuhu minhu. Dan padanya juga tidak ada masalah, tidak ada dosa untuk diberikan kepada budak-budak. Beri kepada budak-budak at-tayra. Beri burung untuk bermain dengannya. Ai la'iban la 'adaba fi. Dalam keadaan dia tu bermain tidak menyeksa budak tu. Wa illa, jika tidak, yang ni jikalah tidak menjaga dengan baik, harumatam kinuhu minhu, haram diberikan kepadanya, kepada budak tadi. Linnahyi an ta'dibil hayawan, kerana larangan tentang menyeksa haiwan. Jadi budak-budak kita boleh beri haiwan, boleh beri kucing, boleh beri hamster. Hamster tu ada perbincangan lah. Hamster tu boleh beli ke tak, sebab dia keluarga tikus dan sebagainya. Itu kita bincang. Tapi masalah beri haiwan kepada budak-budak untuk dia bermain, hukumnya harus. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Jika sekiranya budak itu tidak menyiasa. Wa innama qala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hanyasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepadanya, Aba Umair, ma fa'alan Nughair? Wahai Aba Umair, apakah jadi kepada Nughair, pada burung itu? Li'annahu kana lahu Nughairun yal'abu fihi. Kerana budak itu ada Nughair, seekor burung. Burung pipit. Yang dia bermain dengannya. Famata, lalu mapuhlah dia. Mati. Kerana mapuhlah kalau binatang mapuh. Kalau orang baru mati. Fahazinal ghulam, maka sedihlah budak tadi. Alaihi, kerananya. Kerana kematian tu. Kerana kemampusan burung tadi. Famazahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi bergurau dengannya. Faqala lahu Nabi bersabda, ya Aba Umair, ma fa'alan Nughair? Wahai Aba Umair, apakah jadi pada Nughair?
Wan nughair, apa yang wan nughair? Ta'irun kal usfur, bubun seperti bubun pipit, ahmarul minqar. Paruhnya mego. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala, daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu katanya, qalu ya Rasulullah, mereka berkata, wahai Rasulullah, innaka tuda'ibuna, sesungguhnya engkau melawak dengan kami, bergurau dengan kami. Faqala la Nabi sabda, "Naam, ghairu anni la aqulu illa haqqan." Ya, memang aku bergurau. Memang aku buat lawak. Tetapi tidaklah aku bercakap itu kecuali perkara yang betul, perkara yang benar. Wa ana Anas radhiyallahu taala anhu anna rajulan istahmala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal. Ada daripada Anas radhiyallahu taala anhu, bahawasanya seorang lelaki yang mana istahmala, minta izin untuk dibawa. Faqala, untuk dibawa perkara yang dibawa oleh Nabi. Faqala, dibawa barangan lah. Faqala ala Nabi sabda, inni hamiluka ala waladina. Yang ni diminta Nabi SAW menunggangkan dia. Diminta Nabi suruh naik tunggangan. Lalu Nabi sabda, inni hamiluka ala waladina. Aku boleh letak kamu ni menunggang atas anak unta. Faqala ya Rasulullah, ma asna'u bi waladina. Wahai Rasulullah, aku nak buat apa dengan anak unta? Faqala wa hal talidul ibila illa nuq. Lalu Nabi sebut, adakah semua yang tua? Adakah? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. An-nuq ini unta yang besar. Adakah maksudnya unta ni, unta yang besar tu dilahir-lahir beranak besar dah? Gitulah maksudnya. Maksudnya nak sebut apa? Semua yang tua tu asal daripada anak unta. Dah. Aku beri kamu anak tu kaki dia besar lah. Gitu. Wa ana Anas radhiyallahu ta'ala anhu anna rajulan min ahli al-badiyah wa kana ismuhu Zahiran wa kana yahdi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Min ayat sekali. Ada daripada Anas radhiyallahu ta'ala anhu bahawa sunni rajulan min ahli al-badiyah, seorang lelaki daripada ahli badui namanya Zahir. Wa kana yahdi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam hadiyatan min al-badiyah. Dia beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam hadiah daripada badiyah. Daripada perkampungan badui tu. Fa yujahhizuhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yakhruja. Dan Nabi mempersiapkannya, Nabi SAW, ketika mana Nabi nak keluar. Faqala Nabi SAW. Lalu Nabi bersabda, inna zahiran badiatuna. So, sesungguhnya Zahir itu pembekal barang kampung. Wa nahnu hadiratuh. Kami ni, dan kami akan pergi kepadanya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbuh. Jadi Zahir ini beri kepada Nabi barang-barang barang-barang daripada kampung Madinah di bandar. Lalu Nabi balas dengan ziarah kepada keluarga Zahir ni pula. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbuh, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mencintainya. Dalil kepada ahli syurga. Dalil kepada ahli syurga. Wa kana rajulan damima, adalah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Zahir ini rajulan damima, orang yang muka huduh, muka yang tidak smart, tidak handsome. Jadi Nabi SAW tak pandang kepada muka, tapi pandang kepada amalan dia. Sesualah dengan sabda Nabi SAW, inna Allah la yanzur ila suwarikum wala wa amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa amalikum. Nabi bersabda, sesungguhnya Allah Taala tak pandang kepada rupa parah, tak pandang pada harta, tapi Allah Taala pandang pada hati, pada amalan. Fa'atahun Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman, Nabi datang kepadanya suatu hari. Wa huwa yabi'u mata'ah, dia beli, dia sedang menjual barang-barangnya di pasar. Fahtadanahu min khalfih wa huwa la yubsiruh. Nabi pun peluk dia tu. Nabi letak tangan ni, letak tangan sini. Jadi gini, masuk tangan celah tiok ni. Pegang. Dia tak ada apa Nabi. Faqala man hadza? Lalu Zahir kata, siapa ni? Siapa ni? Arsil ni, lepaskan saya, lepaskan aku. Faltafata fa'arafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia berpusing tengok-tengok Nabi SAW.
Fajar ala ya'lu ma'al saqa zahrahu bi sadri nabi sallallahu alaihi wasallam hina arafa. Lalu faja'ala la ya'lu. Lalu bila nampak nabi buat gitu, dia pun biarkan. Belakang dia terkena pada dada nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak kali dia tahu nabi buat gitu. Kerana ambil berkatlah. Dah ambil berkat. Kau senang nak bersentuhan dengan hati nabi. Faja'ala nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, lalu nabi bersabda, nabi sebut di pasal tu. Mayashtari hadzal abda, siapa nak beli? Siapa nak beli hamba ni? Siapa nak beli hamba ni? Faqala ya Rasulullah, idzan wallahi tajiduni kasida. Lalu Zahir kata, ya Rasulullah, kalau begitu aku ni, kalau begitu ni engkau menganggap aku ni sebagai orang yang rugi ke? Siapa sebut orang yang murah sangat ke? Siapa sebut aku ni hamba? Faqala ya Rasulullah, maka lalu nabi bersabda, ya mak lalu nabi bersabda, faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, lakin inda Allahi lastabikasi, tapi engkau di sisi Ta'ala bukanlah orang yang murah nilai. Au qala, ataupun qala, yakni perawi tu kata, ni syok rawi, anta inda Allahi ghalin, engkau di sisi Ta'ala itu mahal. Wa damimu qabihul wajh, maksud damim itu qabihul wajh. Wa an Zaid ibn Aslama radhiyallahu ta'ala anhu, anna rajulan kana yahudi, kana yahudi lin nabi sallallahu alaihi wasallam al-ukata min as-samni wal asli. Daripada Zaid bin Aslam radhiyallahu ta'ala anhu, bahawasanya ada seorang lelaki memberi kepada nabi sallallahu alaihi wasallam ukah. Ukah ini minyak sapi. Ukah ni sebekah. Bekah yang mana biasanya letak lemak. Minasam ni lah, memang minyak sam ni minyak sapi. Wala asal madu. Fa'idha ja'a sahibuhu yataqadahu. Apabila datang pemiliknya, dia minta. Ja'a bihi ilan nabi SAW. Faqala a'tihadha haqqa mata'i. Dia datang pada nabi SAW. Dia minta pada nabi, berikan. Apabila datanglah pemiliknya meminta balik barang tu, dia datang pada nabi. Lalu lelaki tadi tu, lelaki tadi ni, dia kabur kepada nabi, "A'ti hadha haqqa mata'i." Berikan balik. Barang ni bukan barang aku, barang ni barang dia. Asalnya barang tu nak dia ni bukan milik orang tu, orang yang beri kepada nabi tu. Jadi diberi kepada nabi sebagai hadiah. Tiba-tiba orang pemilik asal tu mari minta dengan dia. Lalu dia kata, "Mari kita pergi jumpa nabi." Minta dengan nabi. Nabi pegang barang tu. Fa ma yazidun nabi sallallahu alaihi wasallam ala ayat tabassama, nabi sallallahu alaihi wasallam hanyalah senyum saja. Wa ya'muru bihi fayu'ta, dan fa ya'muru bihi, bila suruh itu nabi beri nilai baik. Wa fi riwayah, dalam satu riwayat, kana la yadkhulul madinata turfatun illa ashtara minha thumma ja'a fa qala ya rasulullah hadha hadiyatun lak, fa idha ja'a sahibuhu yatlubu thamanahu ja'a bihi fa yaqul a'ti hadha thaman. Dalam satu riwayat, adalah suatu ketika, tidaklah, masuk kepada Madinah Turfah. Turfah ini perkara yang ditakjubkan. Illa ashtara minha, kecuali nabi akan beli daripadanya. Thumma ja'a faqala, ya Rasulullah, bukan. Orang aku beli. Seseorang ini beli. Maksudnya, perkara yang apabila ada orang jual perkara-perkara yang perkara-perkara yang mahal, perkara-perkara yang comel, seseorang ni dia pergi beli, dia beri kepada nabi. Ya Rasulullah hadza hadiyatul lak, wahai Rasulullah, ini hadiah pada kamu. Fa idza ja'a sahibuhu yatlubu thamanah ja'a bihi fa yaqul a'ti hadza thaman. Lalu apabila tuang barang tadi siapa minta nilai, lalu datang kepada nabi, fa yaqul a'ti hadza thaman, kata kepada nabi, mari nak yurang, mana nak duit ni. Fayaqulu alam tuhdi li, lalu nabi kata, bukan beri hadiah tadi. Fayaqulu laisa indi, bukan aku beri tadi. Fayadhaku wayamuru li sahibihi bi thaman, nabi pun bergelak tawa dan nabi suruh sahabatnya bayar. Wa anil Hasan radhiyallahu taala anhu qala, dan daripada Hasan radhiyallahu taala anhu katanya, atat ajuzun annabiy sallallahu alaihi wasallam faqala, datanglah seorang perempuan yang tua
namanya Safiyyah binti Abdul Muttalib. Mak kepada Zubair bin Awam, mak saudara Nabi ni. Faqala, lalu dia berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ud'ullaha an yudkhilanil jannah. Doalah pada aku, biar taklah masukkan aku dalam syurga. Faqala ya umma fulan. Lalu Nabi kata, wahai ibu kepada fulan, ibu kepada seseorang, innal jannata la yadkhuluha ajuz. Syurga ni orang tua tak masuk. Qala fa wala tabki. Kata Hasan, menangis. Mak saudara Nabi tu. Faqala lalu Nabi bersabda, akhbiruha anha la tadkhuluha wahya ajuz. Khabar kepada Safiyyah tadi bahawasanya dia tidak akan masuk syurga dalam keadaan dia tua. Inna Allah Ta'ala yaqul. Sesungguhnya Allah Ta'ala berkata, berfirman, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran uruban atraba. Sesungguhnya kami akan menukarkan mereka ini kepada satu penciptaan yang baru. Faja'alnahunna abkaran, dan kami akan jadikan dia anak-anak dara. Uruban atraba, yang bersifat dengan sifat dara. Uruban atraba ni asalnya maksudnya yang disukai, yang dicintai oleh suami-suaminya. Ataupun umurnya ini adalah umur 33, sama belaka. Baik. Al-Faslul Khamis, kita sambung esok hari insya-Allah Taala. Esok hari mungkin nak kita khabar balik, mungkin kita buat awal sikit. Bismillahirrahmanirrahim Taala. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi baraka wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada soalan? Tak ada. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan solat. اللهم أغرنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى جنبنا بالعافية وعافتنا بالتقوى والاستقامة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. آه يا جمال يا جمال آه يا جمال يا جمال آه يا جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال آه يا جمال يا جمال الشمس منه والبدورا يا جمال ولم يكن الهدى لولا ظهور يا جمال وكل الكون أنار بنور طه يا جمال قط عين يا جمال وأطيب منك لن تلد النساء يا جمال خلقت مبرا من كل عيب وجل الله يخلق ما يشاء يا جمال
يا جمال آه يا جمال يا جمال هو أحمد ومحمد قلبي محمد بهديه نتعبد قلبي محمد يا ربي صلي عليه ما الطير ناح وبرك ما الطير ناح وبرك وهو النبي الماحي قلبي محمد الوجه كالمصباح قلبي محمد ما حب ظلام ونادى نادى لكل فلاحي نادى لكل فلاحي هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صلي عليه ما الطير ناح وبرد هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صلي عليه ما الطير ناح وبرد النبي الحاشر قلبي محمد ونحن فيه نفاخر قلبي